Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi SAW ada menyatakan dalam hadis, kata Nabi, innal jannata tahta zilalis suyuf. Syurga itu di bawah kilauan pedang. Hadis ini dinilai sahih oleh kebanyakan ulama-ulama hadis. Hadis ini ada di kalangan manusia menganggap ia sebagai alasan untuk mereka melakukan tindakan keras di dalam berhubungan dengan orang bukan Islam dan juga kepada kalangan yang digelar sebagai musuh-musuh Islam. Hadis itu asalnya adalah dalam satu peperangan, ada sebilangan sahabat yang mereka berharap sangat mahu berjumpa dengan musuh. Lalu hadis itu dinyatakan oleh seorang sahabat yang bernama Abdullah bin Abi Aufa kepada kawannya yang bernama Umar bin Ubaidillah, bahawasanya kita jangan berharap untuk berjumpa dengan musuh, tetapi apabila kita telah berjumpa dengan musuh, maka hendaklah kita sabar dalam peperangan. Dan dalam peperangan tersebut, apabila kita bersabar, dalam maksud kita berhadapan dengan musuh, Nabi Muhammad SAW memberi galakan kepada orang-orang yang terlibat dalam perang ketika itu supaya mereka terus berperang dengan mengatakan innal jannata tahta zilalis suyuf. Sesungguhnya syurga itu di bawah kilauan pedang. Kalau kita tengok kepada konteks hadis itu hanya khusus dalam kerangka perang sahaja yang tidak boleh diadaptasi dalam kerangka yang aman. Makanya kalau kita perhatikan ada sebilangan manusia, mereka menggunakan hadis ini dalam konteks yang aman, ia bercanggah dengan apa yang dikehendaki oleh maksud hadis. Bahkan ia menyanggahi dengan asas bagi agama, yang mana agama itu mengajar tentang konsep keamanan. Dalam peperangan, kalau kita perhatikan di dalam Islam, ada syarat-syarat penting yang perlu dilakukan. Seperti contoh, Nabi SAW ada menyatakan di dalam peperangan tidak boleh membunuh kanak-kanak, tidak boleh membunuh orang-orang tua, tidak boleh membunuh orang-orang agama yang berada dalam rumah-rumah ibadat mereka. Jadi itu kita dapati secara jelas bahawasanya peperangan pun perlu didahulukan keamanan. Makanya kalau menafsirkan hadis itu dalam kerangka boleh membunuh sesuka hati, maka ia adalah satu tafsiran yang salah dan sewajarnya perlu dikaji balik dengan pemikiran tersebut. Wallahu a'lam.